Saya nak tanya, saya ni selalulah terbaca surah pendek pada rakaat 3 dan 4. Sah tak semayang saya? Sah. Dan sengaja baca pun sah. Semayang lohor, baca kuat ke kohor? Kohor. So, imam, surah imam, sengaja baca kuat. Faham? Contoh. Sengaja semayang lohor, baca kuat. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah. Faham? Makmum warna bulok gini. Habis Fatihah pula. Mak tu imam baca surah pula kuat. Inna. Eh, mana? Dan 4 rakaat baca kuat dan baca surah. Sah lagi. Tak ada ulama kata tak sah. Faham lagi? Cuma yang afdal ialah rakaat pertama, rakaat kedua. Semayang subuh, semayang lohor, semayang asar, semayang garib, semayang isya. Sunat baca surah. Adapun rakaat lebih pada 2, 3 dan 4 tidak sunat baca surah, tapi siapa baca tidak batal semayangnya. Soalan seterusnya.